tuan-tuan dan puan-puan, silakan maklum bahawa tempat duduk di barisan 1 hingga 5, 12 dan 14 adalah dihaskan untuk tetamu vaksin sahaja. Sila duduk mengikut nombor yang tertera di mas-masuk anda. Penukaran tempat duduk tanpa kebenaran adalah tidak digalakkan sama sekali demi menstabilkan berat dan menjaga keseimbangan pesawat. Terima kasih di atas kerjasama anda.女士们、先生们，我们的飞机正在补充燃料。为了您的安全，请您在座位上坐好，并解开安全带。请您关闭手机等一切电子设备。另外，机上严禁吸烟。谢谢。请注意，第1至第5排、第12排和